Okay, ni video untuk soalan pre-PSPM KMKt Set 1. Soalan pertama adalah soalan dimension. Awak diberikan equation Newton's Law of Gravitation. F is equal to gm1 m2 over r squared. Kemudian soalan minta awak cari dimension untuk gravitational constant G. Bila dia dah bagi equation macam ni, dia minta dimension untuk G, apa yang awak perlu buat, awak just susun balik je equation ni untuk dapatkan G sebagai subjek. Jadi F R squared bahagi dengan M1 M2. Okay, bila nak buat dimension, awak mesti letak square bracket dekat setiap huruf ni. Okay. Dan kemudian awak boleh cari dia punya dimension. So force adalah MA. Okay, awak boleh tunjuk cara nak dapatkan dimension untuk force, ataupun kalau awak ingat, awak boleh terus je ganti. Dimension untuk force adalah ML T negatif 2 sebab dia MA. Okay, lepas tu untuk R tu adalah distance between two masses. Jadi dia adalah length lah. So kalau awak buat dimension kat atas R, awak akan dapat L, ada square, jadi ada square kat sini. Lepas tu bahagi dengan mass. So dimension kat atas mass adalah M, jadi kat bawah ni kita akan dapat M squared. Okay, bila awak dah buat dia, dah cari dimension untuk setiap satu quantity ni, awak dah tak perlu letak square bracket dah. Kalau awak nak buat bracket pun, awak guna round bracket macam ni. Okay, lepas tu kita boleh cancel kat sini. Dan awak boleh susun balik huruf yang ada ni ikut abjad lah, kiranya A, B, C, D, E macam tu. So M negatif 1, L cube, T negatif 2. 2A adalah soalan linear motion yang sangat straightforward. Awak ada satu boat, dia ada initial speed U 30 meter per second. Dia decelerate at 3.5 meter per second square. So kalau awak tengok unit, ini adalah pecutan, tapi dia makin perlahan. So A is negative. Okay, and then time taken is 4.5 second. And question asks you to find the speed of the boat, which is V. Jadi nak cari V, awak just guna equation of linear motion yang pertama, which is V is equal to U plus AT. U is 30 plus A negative 3.5, T is 4.5. Then awak akan dapat jawapan dia 14.25 meter per second. Okay, soalan 2B adalah soalan projectile motion. Awak boleh nampak kat sini, soalan ni adalah soalan projectile motion for an object that is launched at an angle from the ground. Dia bagi tahu ada stream of water hits a wall at a height of 8 meter. So dekat air ni akan kena dekat ketinggian 8 meter dekat sini. Jadi itu sebenarnya adalah SY kita. Okay, SY kita positif. Kenapa dia positif? Sebab tempat air ni kena adalah lagi tinggi daripada tempat air tu keluar. Okay, so kalau lagi tinggi jadi SY positif. Okay, kemudian kita dah diberi juga velocity 40 meter per second at an angle of 35 degree below the horizontal. Dia dah lukis untuk kita kat sini. Ada satu velocity bila air tu kena dekat dinding ni, dan velocity tu value dia adalah 40 meter per second, dan dia adalah 35 darjah bawah horizontal. Jadi sebenarnya ini adalah final velocity kita, V. Okay, lepas tu soalan minta kita cari determine the initial velocity of the water as it leaves the nozzle. So bila awak nampak je ayat determine ni, maksudnya awak kena cari magnitude untuk initial velocity, iaitu U, dan dalam masa yang sama awak kena cari juga direction dia, iaitu theta. Okay, kena cari dua benda ni, magnitude and direction. Okay, macam mana kita nak cari magnitude? Okay, awak kena ingat, saya dah cakap sebelum ni, untuk cari magnitude U, awak mesti ada UX dengan UY. Okay, itu konsep dia. Kita nak dapatkan vektor U, kita kena ada UX dengan UY dulu, supaya kita boleh guna formula magnitude tu yang ada square root. Tapi sebelum awak nak cari UX, UY, awak kena tengok dulu selain daripada SY dengan V ni, apa lagi maklumat yang awak boleh dapat. Okay, awak dah ada SY, awak dah ada V. Dari V awak boleh dapat VX dan juga VY. So VX adalah sama dengan V cos 35 ataupun 40 cos
35 dan ni sama dengan 32.77 meter per second. Dan kemudian Vy pula adalah 40 sin 35. Kemudian awak kena tengok kalau Vx dia ke kanan jadi dia positif, kalau Vy dia ke bawah jadi Vy akan negatif. So kat sini mesti letak negatif dan Vy awak akan dapat negatif 22.94 meter per second. Sekarang ni kita dah ada Sy, Vx and Vy. Lepas tu kita nak cari Ux dan Uy. Okay, mula-mula kita akan cari Ux. Macam mana nak cari Ux? Awak boleh terus ingat, ataupun kalau awak tak ingat, awak rujuk kepada table of projectile motion. Kalau table of projectile motion ni, awak boleh nampak kat sini Vx akan sama dengan Ux. So untuk projectile motion, Ux will be equal to Vx. Jadi awak dah ada Vx, tak ada masalah lah untuk awak cari Ux. Okay, kemudian untuk cari Uy, tengok balik table of projectile motion. Kita nak cari Uy, kita ada Vy, kita ada Sy. Ada ke equation yang lengkap untuk kita guna maklumat ni? Okay, ada. Kita boleh guna equation ni untuk cari Uy. So guna je balik equation Vy squared is equal to Uy squared minus 2GSy. Vy kita adalah negative 22.94 squared. Uy kita nak cari minus 2, G is 9.81, Sy 8. Okay, daripada situ kita boleh dapat Uy ialah 26.14 meter per second. Dah dapat Ux dengan Uy, kita boleh buat formula magnitude. So U adalah square root of Ux square plus Uy square. Ux adalah 32.77, Uy is 26.14 square. Jawapan dia akan dapat 41.92 meter per second. Okay, ni baru magnitude. Jangan lupa kita kena cari juga direction. So untuk cari direction, kita guna formula theta sama dengan shift tangent Uy over Ux. Okay, jangan lupa formula untuk fizik kita tak guna modulus kat sini ya. Kita letak apa? Kita letak kurungan biasa je. Atas Uy adalah 26.14 bahagi dengan 32.77. Dan kita kira dalam kalkulator, awak akan dapat theta is equal to 38.58. Pastikan kalkulator awak dalam degree mode ya. Okay, lepas tu bagi tahu direction ni dia dekat mana, above x-axis ke, below x-axis ke. Okay, kalau awak tengok dekat dalam diagram asal dia, awak boleh nampak U akan keluar dekat sini kan. So U ni dia adalah above positive x-axis. So tambah je satu ayat kat belakang, above positive x-axis. Okay, kalau awak tak tahu macam mana nak tulis benda ni, awak boleh lukis je balik satu diagram untuk tunjukkan vektor U macam mana. Okay, awak lukis paksi X, paksi Y. Vektor U awak akan macam ni. Okay, angle awak adalah 38.58 degree. Dah, siap. Soalan 3A adalah soalan chapter 3. Awak diberikan satu graf F against T. Check dulu unit dia. Pastikan unit force dengan unit time adalah dalam SI unit. Okay, kemudian baca soalan. Soalan dah bagi awak mass 5 kg. Okay, and then object tu initially at rest. So, dia punya U kosong. And then calculate the velocity of the object after 8 seconds. So, soalan suruh kita cari velocity. Sekarang ni apa awak perlu faham adalah bila awak ada graph F against T, area under the graph is equal to impulse ataupun delta P, iaitu change in momentum. So maksudnya kalau awak cari area under the graph untuk soalan ni, awak akan dapat delta P. Okay, kenapa kita nak samakan dengan delta P? Sebab soalan minta kita cari velocity. Daripada delta P, kita boleh keluarkan formula change in momentum, which is M V tolak MU ataupun M V minus U. So sama dengan area under the graph. Jadi sekarang kita cari je lah area under the graph. Adalah kawasan trapezium ni. So 1/2 6 tambah dengan
sisi atas ni iaitu 4 dan kali dengan 10. Mass pula adalah 5 kg. V kita nak cari, U kosong. Ni kira nanti dalam kalkulator terus. So nanti awak akan dapat V is equal to 10 meter per second. Okay, soalan seterusnya adalah soalan collision. So ingat saya cakap soalan collision kita akan melibatkan dua dimensi. Dan awak boleh nampak kat sini dia ada X axis dan dia ada Y axis. Jadi apa-apa awak akan kena buat momentum in X component and momentum in Y component. Baca dulu soalan. You have a homemade rocket moving at a speed of 45 meter per second. Jadi awak dah diberi U untuk roket ni. Okay, kemudian dia cakap rocket breaks into two pieces of equal mass which fly off with velocities V1 and V2 as shown in the figure. So dia cakap roket ni akan berpecah kepada dua bahagian dan bahagian tu mempunyai mass yang sama. Okay, jadi awak boleh assume je kalau ikut let mass BM. Okay, so bahagian roket yang pertama ni akan ada mass M dan bahagian roket kedua pun akan ada mass M juga sebab mass dia orang sama. Bahagian ni mass M, bahagian ni pula mass M juga. Apa mass asal dia? Awak boleh anggap mass asal dia adalah 2M lah. Mula-mula mass dia 2M, bila dia berpecah jadi M dengan M. Dan soalan minta awak cari value of V1 and V2. Soalan dia determine. Jadi kalau saya cakap sebelum ni, bila determine awak kena cari magnitude and direction. Cuma dalam gambar ni awak dah diberi dah direction atau theta. Okay, so tak perlulah cari theta. So apa yang perlu cari cuma magnitude je untuk soalan ni. So start dulu dengan conservation of linear momentum. PI sama dengan PF. Okay, apa-apa tulis dulu benda tu untuk X component. Okay, summation of PIX is equal to PFX. Kita tengok initial situation dia. Ini initial situation kita, ini final situation kita. Okay, dalam initial situation cuma ada satu sahaja objek iaitu roket tu. Okay, jadi awak cuma kena cari momentum untuk roket tu. Jadi roket tu akan ada momentum M kali dengan U X. Okay, lepas roket tu dah berpecah, sekarang ni kita tengok final situation kita. Final situation kita ada dua objek, jadi kita akan ada dua momentum yang berbeza untuk objek 1 dengan objek 2. So objek 1 momentum dia adalah, final momentum dia adalah M1 V1X. Objek kedua final momentum dia adalah M2 V2X. Awak boleh gantikan sahaja value mass untuk roket adalah 2M. UX adalah sama dengan U yang diberikan oleh soalan sebab roket ni cuma bergerak dalam X component. Jadi U yang dibagi ni sebenarnya adalah UX. Okay, jadi UX is equal to 45 dan UX adalah ke kanan, jadi UX positif. Okay, sama dengan mass 1 is M. Awak tak ada V1, jadi apa yang awak kena buat, awak resolvekan je V1X tu kepada cos atau sin. So ni V1 kita, jadi V1X ke sini lah. Okay, kalau V1X dia adalah V1 cos 60. So tulis je benda tu, V1 cos 60. Okay, lepas tu kita tengok pula momentum untuk objek kedua. Mass 2 adalah M juga. Okay, V2X. Okay, ni V2, ni V2X. Okay, V2X kalau kita tengok kat sini dia adalah V2 cos 30. So V2 cos 30. Dan awak kira je ini dengan ni dalam kalkulator and then dapatkan dalam sebutan M. And then M ni sebenarnya awak boleh cancel. Last awak akan dapat kat sebelah sini 90. Cos 60 akan sama dengan 0.5 V1. Cos 30 akan sama dengan 0.87 V2. Kita ada dua unknown sekarang ni. Jadi apa yang awak kena buat,
ini cuma equation pertama awak kena dapatkan lagi satu equation untuk buat simultaneous equation. So equation yang kedua tu nak datang dari mana? Equation kedua tu kena datang dari y component lah. So buat step yang sama tapi untuk y component. And then conservation of linear momentum, PIY sama dengan PFY. And then untuk initial momentum kita cuma ada rocket, so MUY. Untuk final situation kita ada dua objek, jadi kita kena ada dua momentum. Momentum untuk objek pertama M1 V1Y, and then untuk objek kedua M2 V2Y. Lepas tu kita just kena gantikan je. Okay, kalau awak tengok mass untuk roket 2M, tapi UY kalau kita tengok dekat roket ni, tadi U ni adalah UX sahaja, okay, sebab dia bergerak dalam X komponen. Jadi kita tak ada vektor dalam Y komponen, so UY dia adalah kosong. Plus ini akan sama dengan kosong. Kemudian M1 adalah M, V1Y adalah sama dengan, okay, V1Y akan kat sini, V1Y adalah sama dengan V1 sin 60. Dan M2 adalah M, V2Y pula dekat sini. Okay, V2Y adalah, awak tengok arrow dia tu ke bawah, jadi dia negatif V2 sin 30. Penting untuk awak tengok arah anak panah tu supaya awak tahu dia positif atau negatif. Okay, lepas tu selesaikan, awak boleh bawa equation ni ke belah sana. Dia jadi M V2 sin 30 sama dengan MV1 sin 60. M ada dekat dua-dua belah, jadi awak boleh cancelkan je M ni, and then kira sin 30 awak akan dapat, okay, lasas awak akan dapat V1 sama dengan 0.58 V2. Ni awak kira je dalam kalkulator sin 30 berapa, sin 60 berapa. Okay, selesaikan untuk dapatkan equation kedua ni. Dia apa nak buat dengan equation 2 ni? Masukkan balik dalam equation 1 yang kita dapat daripada X komponen tadi. So substitute equation 2 into equation 1. Okay, ni equation 1 kita tadi, gantikan masuk equation ni dekat sini. Jadi 0.5 0.58 V2 plus 0.87 V2. So V2 is equal to 77.59 meter per second. Lepas dah dapat V2, ganti balik V2 ni masuk dalam equation ni. Jadi V1 is equal to 0.58 times by 77.59. Awak akan dapat V1 sama dengan 45 meter per second. Soalan C adalah soalan force. Awak ada satu load 4000 kg dan load ni diangkat secara vertikal by a cable attached to a crane. Awak boleh bayangkan ada load, dan load ni diangkat oleh satu crane secara vertikal, jadi straight menegak je lah. Okay, kemudian cable can support a maximum tension of 5.5 times 10 to the power of 4 Newton. Dan dia bagi awak dua situation. Dia minta awak cari tension bila load diangkat secara vertikal at constant speed, dan bila load diturunkan at a constant acceleration. So apa yang awak kena buat ialah awak kena lukis dulu free body diagram untuk load tu. Okay, kalau kita tengok load ni, dia akan ada weight ke bawah sama dengan mg, dan juga tension ke atas lah. Kita akan ada dua case yang berbeza. So untuk case pertama, free body diagram kita macam ni, dan kemudian awak kena tengok, okay, load tu akan diangkat ke atas tapi dengan constant speed. So bukan acceleration acceleration tak ada. Okay, sebabkan kita tahu dia cakap constant speed, jadi A kosong lah. Okay, lepas tu kita nak cari tension kan. So tension ada dalam Y component, jadi awak kena cari sum of Fy lah. Lepas tu sum of Fy akan sama dengan kosong sebab A kosong. Okay, and then tengok
siapa yang positif, T akan positif, tolak dengan mg sama dengan kosong. So T sama dengan mg. Jadi mass kita adalah 4000. G is 9.81. So jawapan dia adalah 3.92 times 10 to the power of 4 Newton untuk tension bagi soalan 1. Okay, kemudian soalan 2, free body diagram kita still sama, iaitu tension ke atas dan weight ke bawah. Tapi kita ada acceleration, load ni akan diturunkan, jadi direction akan ke bawah dengan constant acceleration 1.5 meter per second square. Okay, dah siap free body diagram dia. Okay, sama juga, tension berada dalam Y component, so awak kena cari Fy, tapi kali ni Fy akan sama dengan MA sebab ada acceleration. Kemudian kita tengok antara T dengan mg siapa yang positif. Mg yang akan positif sebab dia sama arah dengan acceleration. So dia jadi mg tolak T sama dengan ma. Okay, kemudian susun untuk dapatkan tension sebagai subjek. Jadi tension sama dengan mg minus ma atau mg minus a. M is 4000, G is 9.81 and acceleration is 1.5. Jadi awak akan dapat jawapan tension 3.32 times 10 to the power of 4 Newton. Okay, soalan 4, ada satu truck tu nak perlahan, jadi dia akan apply brake. Lepas tu brake tu kan, truck tu contoh ni jalan kan. Okay, ada truck. Okay, truck ni akan bergerak ke depan. Okay, jadi displacement dia ke depan lah. Okay, tapi kalau dia nak brake, force brake tu kena bertentangan arah dengan displacement dia sebab dia nak perlahankan truck tu. Force untuk brake tu akan bertentangan arah. Okay, soalan dah specify dia nak work done by the force. Okay, maksudnya dia nak work done by force ni. Jadi awak boleh guna terus Fs cos theta. Dan F sudah diberikan dalam soalan, 3 kali 10 kuasa negatif 8. Displacement is 850. Cos theta, theta tu adalah sudut di antara F dengan S. So kalau awak tengok S kita ke depan sini, brake akan bertentangan arah. Jadi apakah sudut di antara diorang? 180. Okay, so kat sini sudut dia adalah 180. Okay, lepas tu kira dalam calculator, and awak akan dapat work done is equal to negative 2.55 times 10 to the power of negative 5 joule. Okay, soalan B ni awak nampak je soalan macam ni. Okay, yang melibatkan banyak situasi. Contoh dekat point A, point B, point C, point D. Soalan tu mesti tentang conservation of energy. So energy initial sama dengan energy final. Okay, soalan ni bagi tahu car is moving to the right, passes point A at a speed of 20 meter per second. So dia dah bagi kita V kat sini, atau kita boleh ambil dia sebagai initial velocity U. Lepas tu dia suruh neglect friction. Okay, and then calculate the speed of the cart when it arrives at point B. Okay, bila objek ni cart ni sampai dekat point B, apakah VB dia? So sekarang ni awak kena pasti mana satu initial, mana satu final situation awak. At point A ni akan jadi initial situation. Situasi dekat point B adalah final situation. Okay, lepas tu apply conservation of energy, iaitu sum of EI is equal to sum of EF. Okay, lepas tu tengok dekat initial situation, energy apa yang ada. Okay, dekat initial situation cuma ada kinetic energy sebab objek tu tak ada ketinggian dekat point A. Okay, jadi dia tak ada UG, dan objek tu tak ada US, elastic potential energy, sebab dia bukanlah objek yang boleh stretch atau compress macam spring. Okay, so dia cuma ada kinetic energy saja. Okay, lepas tu dekat point B, objek bila cart tu sampai dekat point B, dia akan ada kinetic energy sebab dia masih bergerak dan soalan minta kita cari VB. Dan dalam masa yang sama dia ada UG juga sebab dia ada ketinggian. Okay, so dia ada kinetic energy and
potential energy. Tukarkan K dengan U ni kepada formula dia. Formula untuk K adalah half M PA squared half M VB squared plus M MGHB. Nampak ada M dekat dua-dua side, jadi awak boleh cancel je M ni. KH tak boleh 1/2 tak boleh cancel lah sebab GHB ni tak ada half. Gantikan masuk VA 20 square, VB kita nak cari, and then G is 9.81, height at point B is 15 meter. Okay, kira dan awak akan dapat VB is equal to 10.28 meter per second. Okay, next. Question number 2. Will the cart reach point D? Show your answer by calculation. Okay, soalan tu tanya, bila cart ni dia bergerak dari point A kan? Okay, dia akan bergerak. Tapi adakah dia akan sampai dekat point C? Ke dia gerak, lepas tu dia berhenti dekat sini contohnya. Atau dia berhenti kat point C. Okay, sebab dia tak cukup tenaga. So, sekarang kita kena tengok dekat point D kita, adakah objek tu, cart tu masih mempunyai kinetic energy untuk sampai ke sini. Jadi, sama juga awak kena apply conservation of energy. Cuma final situation awak sekarang dekat point D lah, sebab point D yang tempat kita nak investigate. Jadi, apply je equation yang sama, tulis dulu benda ni. Okay, lepas tu sama juga kat KA tadi kita ada kinetic energy saja. Lepas tu dekat final situation, obviously objek tu akan ada UG sebab dia ada ketinggian 20 meter. Tapi dalam masa yang sama kita nak tengok sama ada dia masih ada kinetic energy. Jadi kita letak je dekat point D, objek tu ada KD dan UD. Kita nak tengok objek tu dekat point D masih ada speed tak. Kalau dia masih ada speed, maksudnya objek tu masih boleh bergerak sampai point D. Sekarang ni KA is half MVA squared, KD is half MVD squared, and then UD is just MGHD. Sama, boleh cancel M, and then VA is 20, VD is tak tahu, and G is 9.81, HD is 20. Okay, awak pastikan awak jangan lupa square ni and then kira untuk dapatkan VD. Bila awak kira VD, awak akan dapat VD is equal to 2.76 meter per second. Jadi awak boleh nampak kat sini ada value VD. Jadi VD melebihi kosong. Kalau VD melebihi kosong value, jadi kita assume card tu boleh sampai ke point D. Sebab bila dekat point D kita check, oh dia masih ada velocity. Jadi maksudnya dia dekat point D tu dia masih bergerak. Jadi dia boleh sampai lah dekat point D. Okay, soalan kelima adalah soalan circular motion. Macam saya cakap, soalan circular motion ni awak kena pandai lukis free body diagram untuk case-case dia. Dia akan tanya soalan case-case ni. Okay, contoh soalan set 2 dia tanya Ferris wheel. Soalan set 1 ni dia tanya pasal conical pendulum. Jadi awak kena pandai lah lukis diagram untuk conical pendulum. Lepas tu lukis FBD dia. Okay, a conical pendulum has a small bob of mass 0.2 kg. So ada M attached to it by a string of length of 0.8 meter. So ni adalah length of the conical pendulum. The bob rotates in a horizontal circle. Okay, horizontal circle macam ni lah. Kalau vertical circle macam Ferris wheel. Okay, and then the string makes an angle of 30 degree. Okay, lukis dulu diagram awak. Jadi awak ada satu pendulum. String of the pendulum akan membuat 30 darjah daripada vertical. Lepas tu pendulum ni akan bergerak in a horizontal circle. Lukis free body diagram dulu. Okay, free body diagram untuk siapa? Untuk bob ni. Jadi bob tu akan ada tension ikut arah string. Okay, yang ni y axis dia. Ingat kalau objek tu bukan vertical, bukan inclined plane,
Kalau inclined plane yang ada N adalah Y axis. Kalau case macam ni Y, ini X. Jangan confuse. Okay, lepas tu bob ada mass, jadi dia ada weight. Lepas tu sudut dekat sini adalah 30 sebab Z. Lepas tu tak ada force lain dah sebab bob ni tak bersentuh dengan permukaan ke apa. Okay, and then awak kena lukis direction of centripetal acceleration. AC sentiasa tunjuk ke pusat circle tu. Jadi sinilah pusatnya. Okay, kat tengah-tengah ni. So AC arah dia macam ni. Okay, kalau awak nak lukis pendulum awak dekat belah sini pun tak ada masalah. Awak boleh lukis belah sini atau belah sini sebab soalan tak bagi diagram. So ikut awak. Awak boleh conteng dekat free body diagram awak ni. Kita tahu dia ada sudut. T ada sudut. Jadi T mesti ada TX dengan TY. Awak boleh lukis TX dengan TY awak. Sini TY dan sini TX. Ingat awak kena lukis TX dengan TY ni dengan garisan putus-putus sahaja. Okey. Sekarang kita tengok soalan A. Soalan A dia minta cari linear speed iaitu V. Okey, mana nak datang V? Okey, awak tahu dalam chapter 5 ni kita ada AC kan. So AC is equal to V squared over R. Jadi kita boleh carilah linear speed melalui centripetal acceleration. Jadi nak tak nak awak kena guna balik free body diagram ni untuk cari AC dulu. Okay, AC berada dalam X component. So awak buat dulu X component. Okay, Fx. Okay, Fx sama dengan MAC sebab AC berada dalam X component. Okay, lepas tu awak kena tahu ni saya just refresh je. Force dalam Fx ni juga adalah sama dengan FC. Okay, sebab FC sama dengan MAC. Okay, lepas tu kita tengok dalam X component cuma ada satu force sahaja iaitu TX, dan TX akan positif sebab dia sama arah dengan acceleration. So TX is equal to MAC. And then tadi kita nak V kan daripada AC ni. So tukarkan formula dia jadi V squared over R. Okay, lepas tu TX ni resolvekan dia jadi cos atau sin. So TX adalah T sin 30. Okay, sama dengan MV squared over R. Okay, ini equation kita yang pertama. Sebab kita tak boleh cari V daripada equation ni saja. Ada mass. Radius boleh cari dari gambar ni, tapi tension tak ada. Okay, so kalau ada dua unknown dalam satu equation, awak kena cari lagi satu equation lah supaya awak boleh buat persamaan serentak. Kita tengok pula Fy. Okay, Fy akan sama dengan kosong sebab dalam Y component tak ada AC. Okay, lepas tu force dalam Y component ada 2, jadi Ty positif tolak dengan Mg sama dengan kosong. So Ty is equal to Mg and Ty is T cos 30 sama dengan Mg. So ni equation kita yang kedua. Okay, jadi apa nak buat? Awak boleh je susun balik equation ni untuk dapatkan T sama dengan apa. Lepas tu ganti masuk ke sini. Atau cara lain dia yang saya dah ajar dalam kelas sebelum ni, awak bahagikan equation 1 dengan equation 2. Equation 1 bahagi dengan equation 2. Equation 1 ialah T sin 30 sama dengan MV squared over R. Equation 2 adalah T cos 30 sama dengan Mg. Okay, lepas tu kat sini awak nampak awak boleh cancel T, jadi awak tak perlu pun cari T. Sin bahagi dengan cos, awak akan dapat tangent 30. Okay, lepas tu awak boleh cancel mass. Lepas tu susun balik ni V squared over R bahagi dengan G, jadi akan dapat V squared over RG. And then awak nak cari V, jadi bawa RG tangent 30 dan square root kan orang. G dah ada, R awak kena cari. R boleh dapat dari diagram ni. Tengok balik diagram conical pendulum tu.
radius yang dia nak tu adalah radius of the circular path, maksudnya kat sini. Okay, lepas tu soalan dah bagi awak length of the string, iaitu kat sini. Okay, and then awak dah ada angle kat sini. So keluarkan segitiga ni. Awak keluarkan segitiga tu, sini 30, sini length, sini radius. Okay, jadi awak nampak kat situ, awak boleh cari R menggunakan soh. Okay, soh iaitu sin theta sama dengan radius bahagi dengan length. So R is equal to L sin theta, where L is 0.8 sin 30, and then awak akan dapat R sama dengan 0.4 meter. Okay, bolehlah ganti balik dekat V ni. R 0.4, G is 9.81, tangent 30, and then V awak akan dapat 1.51 meter per second. Okay, lepas tu soalan B minta cari tension. Awak dah ada dua equation yang ada tension, jadi awak boleh pilih mana-mana saja. Contoh saya ambil equation 2 kan. So dari equation 2, tension T cos 30 is equal to mg. Jadi T saya nak cari, jadi bawa mg jadi bahagi cos 30. mg, m is 0.20, g is 9.81, divide by cos 30. Okay, and then awak akan dapat teruslah tension is 2.27 Newton. Soalan nombor 6 adalah soalan simple harmonic motion. You have a body with mass of 2 kg. Displacement equation is given. Y is in centimeter and T is in second. Okay, first question, determine the amplitude and period of ACHM. So minta cari A dengan T. Nak cari A, awak comparekan je equation ni dengan Y is equal to A sin omega T. Jangan lupa ada 2 kat luar ni, jadi 2 ni awak kena kali masuk lah sebenarnya. Jadi dia jadi 2 pi T. So kat sini awak boleh nampak A is equal to 6. Unit dia sentimeter. T boleh dapat dari omega. Omega adalah sama dengan 2 pi. So boleh guna formula omega is equal to 2 pi over T. T is 2 pi divided by omega. Omega is 2 pi. Jadi awak dapat T is equal to 1 second. Soalan kedua, magnitude of maximum acceleration of the motion. So dia minta magnitude, and then to find A max, kita guna formula omega squared A. So omega is 2 pi square, A is 6 cm. So awak untuk selamat awak tukar je terus ke meter, 0.06. Acceleration awak akan dapat 2.37 meter per second square. Soalan ketiga, awak diminta cari kinetic and potential energy of the body at time 5 second. Untuk cari kinetic and potential energy, dia ada formula dia. K untuk SHM is equal to half m omega squared A squared minus Y squared. U awak boleh cari guna half m omega squared Y squared. Tapi awak diberi masa dan awak tak ada displacement waktu time 5 second tu. Jadi awak kena cari Y at time equal to 5 second. Macam mana nak cari? Ambil equation displacement yang dia dah bagi, gantikan T sama dengan 5 dalam equation tu. So Y is equal to 6.0 sin 2 pi 5. Okay, kira guna calculator. Pastikan calculator awak dalam radian mode, dan awak akan dapat Y sama dengan 0 cm at time equal to 5 second. Okay, jadi gantikan je lah. Untuk K, half, mass is 2 kg, omega is 2 pi square, 0.06 square minus 0 square. Right, K is equal to 0.14 joule. And then for U, half 2.0, 2 pi square, 0 square. So awak akan dapat U is equal to 0 joule. Okay, walaupun awak tahu U sama dengan kosong kan, daripada tengok Y sama dengan kosong, jadi U sama dengan kosong, still kena tunjuk gantian ya.
Okay, soalan B masih soalan SHM untuk mass spring system. So, awak dibagi satu maklumat iaitu mass spring system make 20 oscillation in 10 second. Daripada maklumat ni, awak sebenarnya boleh dapat period. Cuma benda yang dibagi ni adalah time taken for 20 oscillation. Definition period adalah time taken for one complete oscillation. Jadi, untuk dapat period, awak kena bahagikan masa yang diberikan dengan berapa banyak oscillation. Okay, so 10 bagi dengan 20, awak dapatlah period sama dengan 0.5 second. Okay, lepas tu dia bagi maklumat spring constant K 100 Newton per meter. Check dulu unit K tu betul ke tak dalam SI unit. Okay, lepas tu question ask you to find weight of the object. Okay, untuk cari weight of the object, kalau awak diberikan displacement, awak boleh guna Hooke's law, F is equal to Kx. Tapi untuk yang ni, kita tak boleh guna equation ni sebab awak tak ada X. Jadi, awak kena cari, untuk cari weight, awak kena cari mass dulu sebab weight sama dengan mg. Jadi, macam mana nak cari mass untuk spring system? Kita dah ada period. Jadi, awak tengok je dekat formula kat depan tu. Kan ada formula yang mengaitkan period dengan mass. Iaitu T is equal to 2 pi square root of m over K. Okay, lepas tu T kita adalah 0.5 2 pi square root. Mass kita nak cari. K is 100. And M awak akan dapat 0.633 kg. Tapi soalan nak weight, jadi kira weight kalikan 0.633 kg with 9.81 dan awak akan dapat weight is equal to 6.21 Newton. Okay, soalan C adalah soalan standing wave application. Awak kena identify ni soalan stretch string ke ataupun air column. Okay, jadi bila awak baca soalan, dia cakap wayar je atau apa benda yang macam tali atau string, itu adalah soalan stretch string. Okay, so dah tahu ni untuk string. Okay, and then you are given the mass in gram. Jadi awak kena convert kepada kg. Dia bagi length of the string, length of the wire, and then dia bagi tahu wire will vibrate with frequency of 100 Hz. So ini adalah frequency, and then you are given the tension. Question asks you to find the speed and wavelength. So awak just ingat je, untuk string awak boleh kira V dia guna satu formula iaitu V sama dengan square root of T over mu. Okay, ni formula V untuk string sahaja. T dalam formula ni adalah tension, bukan period ya. Okay, jadi tension dah diberikan dalam soalan 125. Mu tu apa? Mu tu adalah mass per unit length. Masukkan mass 0.2 kg divide by 2.5 meter. Okay, and then awak akan dapat V is equal to 39.53 meter per second. Okay, kemudian nak cari wavelength, awak boleh guna V is equal to F lambda sebab awak dah ada V dan juga dah ada frekuensi. So V is equal to 39.53, frequency is 100 Hz, and then lambda nak cari. So lambda is equal to 0.40 meter. Soalan 2 dia minta cari number of harmonics, jadi dia minta N untuk stationary wave ni. Okay, untuk cari N, first awak dah identify tadi, soalan ni adalah soalan stretch string. Okay, lepas tu awak kena ingat stretch string dia boleh semua harmonik, jadi dia boleh semua nombor. Lepas tu dari mana nak dapat N? Kita ada equation frequency iaitu NV over 2L untuk stretch string. Jadi dalam formula ada N, itu yang kita nak cari. Okay, frekuensi dah diberikan 100 Hz. Kita tak tahu dia punya N. Lepas tu V adalah 39.53 bahagi dengan 2. L is 2.5. Okay, and then kira je N awak akan dapat sama dengan 12. Soalan seterusnya adalah soalan Doppler effect. Ada satu kereta api, dia bergerak dengan constant speed passing a stationary man. So sekarang ni V source ada value, V observer kosong. Okay, sebab observer tu tak bergerak. Train will whistle its horn at a frequency of 500 Hz. Jadi ini adalah frekuensi untuk train atau frekuensi source F.
Okay, and then frequency heard. If the frequency heard by the man on the platform is 450 Hz, what is the speed of the train? Jadi soalan ni cakap frekuensi yang didengar oleh orang tu adalah 450. Jadi ini adalah apparent frequency atau observed frequency, FA. Apakah speed train tu? VS. So awak kena cari VS, guna equation Doppler effect. Tulis dulu equation dia. Okay, lepas tu kita kena guna OS method. Tapi sebelum awak guna OS method, awak boleh cancel dulu siapa yang tak bergerak, iaitu observer. Okay, and then kita guna negative OS plus. Sekarang ni yang bergerak adalah train. Train akan bergerak dan dia akan lalu melepasi orang. So kalau dia dah melepasi orang tu, maksudnya train tu makin menjauh lah. Source menjauhi observer. Okay, jadi sign untuk source tu akan positif. Equation ni jadi macam ni lah. V bahagi dengan V plus VS times by frequency. So V yang diberikan adalah 340. V tu adalah speed of sound ya. So 340 bahagi dengan 340 tambah VS kita nak cari. FA adalah 450. Frequency of the source is 500. VS is equal to 37.78 meter per second. Okay, soalan 7 adalah soalan chapter 8. You have a support cable on a bridge. It has an area of cross section 0.085 meter square. So ni A. Okay, and then dia bagi tahu length of the support cable is 35 meter. So ini adalah L0. The support cable is made of Young modulus 2.8 times 10 to the power of 11. Ini Y. Okay, and then dia bagi tahu tension adalah 720 kilonewton. So kena perhatikan kilo kat situ Okay, and then question 1 asks you to calculate the extension. Okay, nama lain extension adalah elongation, iaitu delta L. Okay, kemudian soalan kedua minta cari energy stored in the cable. So dalam chapter 8 kita ada satu energy, kita panggil strain energy, iaitu U. Kena cari pertama delta L dulu. Macam mana nak cari delta L? Boleh kalau awak dah ada yang modulus. So formula yang modulus adalah stress over strain. Lepas tu bila awak gantikan formula stress dengan strain, awak boleh dapat lagi satu formula yang modulus, iaitu Y is equal to FL0 over A delta L. Kita nak cari delta L, gantikan yang modulus, and then force kita adalah 720 kilo, jadi kali 10 kuasa 3. Okay, lepas tu L0 adalah 35 meter bahagi dengan area which is 0.0085. Okay, pastikan semua dalam SI unit Okay, delta L kita nak cari. So dapatlah delta L sama dengan 0.01 meter. Seterusnya nombor 2 kita nak cari U. Sama juga U awak boleh dapat terus kat depan. Jangan confuse U strain energy ni dengan internal energy untuk chapter 9 ataupun energy potential energy untuk SHM. Okay, ni strain energy. Awak tengok dekat formula tu, tengok dekat chapter 8 punya formula. U sama dengan half F delta L. So gantikan sahaja force 720 kali 10 kuasa 3. Delta L is 0.01. Jadi awak akan dapat U is equal to 3600 joule. Okay, soalan B adalah soalan heat conduction. So bila awak baca soalan ni dulu kan, and then awak nampak ayat composite rod, maksudnya ni adalah satu rod yang mempunyai gabungan dua material yang berbeza. Okay, jadi lukisan dia akan nampak macam ni. Awak boleh lukis dulu untuk tunjuk gambar, untuk dapat gambaran macam mana rod tu. So awak ada composite rod, dia adalah 8 meter aluminium. So belah sini aluminium, panjang aluminium dah diberikan, iaitu 0.8 meter. Okay, aluminium ni disambungkan dengan brass. B, saya label B je. Okay, length of B is equal to 0.5 meter.
Kemudian dia cakap free end of the aluminium section is maintained at 150 degrees Celsius. So free end tu apa maksud dia? Free end tu adalah hujung aluminium yang tak bersambung dengan siapa-siapa. So hujung aluminium yang tak bersambung dengan siapa-siapa adalah belah sini lah. Jadi dekat sini suhu dia adalah 150 degrees Celsius. Dan saya boleh label dia sebagai T aluminium. Okay, dekat belah sini pula free end of brass, kita ada suhu 20 degrees Celsius. Okay, and then dia cakap no heat is lost through the side of the rod. So kita tahu ini adalah insulated composite rod sebab dia ada penebat, jadi tak ada haba yang keluar. And then at steady state, so dia dah bagi satu keyword, at steady state, calculate temperature of the point where the two metal are joined. So cari T at joint, atau boleh label sebagai T sahaja. T at joint kat mana? T at joint dekat tengah-tengah ni, di mana aluminium dengan brass berhubung. Okay, lepas tu cari temperature gradient. So nak cari temperature gradient adalah delta T over L. Tapi dia minta untuk brass sahaja, so B sahaja. Okay, question 1. Find T at joint. So awak kena guna keyword yang dia dah bagi dalam soalan ni, at steady state. So awak kena ingat bila steady state, Q over T untuk aluminium adalah sama dengan Q over T untuk brass. Okay, awak dapat je tulis ni, insyaAllah awak akan dapat satu markah. Tulis formula Q over T, iaitu negatif K aluminium. Cross sectional area diorang akan sama, A diorang akan sama sebab diorang composite rod, so diorang berhubung dengan satu sama lain. Okay, lepas tu delta T aluminium bahagi dengan L aluminium sama dengan negatif K brass. A sama, delta T untuk B bahagi dengan LB. Okay, and then tengok apa yang awak boleh cancel. Awak boleh cancel negatif, awak boleh cancel A. Okay, lepas tu sekarang awak kena selesaikan lah benda ni. K aluminium dah diberikan iaitu 205. Okay, and then delta T tu adalah T final tolak T initial. So untuk aluminium, T final dia adalah T at joint. Okay, saya labelkan sebagai T je lah untuk senangkan kerja. Okay, lepas tu tolak dengan initial temperature iaitu 150 sebab haba tu mengalir macam ni. Okay, so initial dia 150. Okay, ingat untuk chapter 8 awak tak perlu tukar temperature kepada Kelvin. Okay, biarkan je dalam degree Celsius. Lepas tu bahagi dengan length of aluminium which is 0.8. Okay, and then sama dengan K untuk brass which is 0.109 kali dengan delta T brass. So final dia adalah 20 degree tolak dengan T at joint kat tengah-tengah sebagai initial. Okay, lepas tu bahagi dengan length of brass which is 0.5. Okay, lepas tu kira untuk dapatkan T awak akan dapat 90.37 degree Celsius. Okay, soalan kedua pula, dia minta awak cari temperature gradient iaitu delta T over L. Okay, tapi untuk brass sahaja. So untuk cari delta T, awak tahu T kat atas tu adalah T final tolak T initial. T final untuk brass adalah 20. T initial dia adalah at joint temperature tadi 90.37. Lepas tu bahagikan dengan length of brass iaitu 0.5. Okay, so dia minta temperature gradient untuk kawasan ni sahaja. Okay, jadi jawapan dia awak akan dapat negatif 140.74 degree Celsius per meter. Unit dia ni awak nak ingat macam mana? Awak tengok formula delta T over L ni. Delta T unit dia adalah degree Celsius bahagi dengan length iaitu unit dia meter. So dapatlah degree Celsius per meter. Lagi satu awak kena ingat delta T over L atau delta T sentiasa negatif. So that's why jawapan awak akan dapat negatif. Sebab apa? Sebab final awak akan sentiasa lagi rendah dari initial. Soalan 8, soalan chapter 9.
awak diberikan root mean square velocity of a helium gas 1350 meter per second. So ni VRMS. Okay, kemudian dia cakap pressure and volume of the gas are double. Maksudnya sekarang ni pressure, tekanan dengan isi padu gas tersebut akan digandakan. Number of mole of the gas is kept at constant. Okay, then calculate the new root mean square velocity of the gas. Jadi dia minta awak cari VRMS yang baru. Kita boleh label sebagai new. Awak nak label benda lain pun boleh. Okay, cuma awak kena bezakan VRMS yang baru dengan yang lama. Okay, sekarang ni awak nak bagi nampak situasi tu dengan jelas. Awak buat ni VRMS yang lama, satu. Kita boleh label old lah. Okay, suka hati je. Okay, lepas tu untuk VRMS yang baru, new. Okay, so ada dua situasi sekarang ni. Okay, untuk situasi yang lama, kita ada VRMS value dia 1350 meter per second. Okay, lepas tu kita anggaplah pressure untuk situasi lama tu adalah P sahaja, dan volume untuk situasi lama tu volume V biasa sahaja. Okay, sebab dia tak bagi value kat kita, so kita let pressure BP, let volume VB. Okay, lepas tu untuk situasi yang baru kita ada VRMS new. Okay, tapi kita tak tahu value dia, kita nak cari, dan dia bagi tahu volume dengan pressure akan double. So sekarang ni pressure yang baru adalah 2P sebab dia dah double. Okay, so 2 kali ganda. Okay, and then volume yang baru juga adalah 2V. Okay, lepas tu macam mana nak kaitkan VRMS dengan pressure dan volume? Awak kena tengok dekat list of formula yang dia dah bagi dekat depan tu. Tengok apa kaitan antara, ada tak equation yang mengaitkan pressure, volume dengan VRMS. Ada satu equation, iaitu equation PV 1/3 N M VRMS square. Okay, so sekarang kita guna formula ni, gantikan maklumat lama dan baru ke dalam equation ni. So untuk situasi lama, PV dia betul dah, pressure kita P, volume kita V, so tak payah tukar. Okay, dia 1/3 salin je. Okay, N dengan M pun kita tak diberikan value, jadi awak tulis je sebagai NM. Dan VRMS yang lama adalah 1350 square. Okay, ni equation pertama kita. Okay, lepas tu untuk VRMS yang baru, guna equation yang sama tapi gantikan maklumat yang baru. So pressure kita sekarang adalah 2P, dan volume kita sekarang adalah 2V. Lepas tu sama dengan 1/3. NM kita masih sama, number of molecule kali dengan mass dia sama. Sebab apa? Sebab dia cakap kat sini number of mole of the gas is kept at constant. Jadi kalau N tak berubah, NM pun sama sahaja. Okay, lepas tu VRMS baru kita nak cari. Jadi ini equation kedua kita. Jadi apa yang kita boleh buat dengan dua equation ni, kita boleh bahagikan diorang. So awak nak cari VRMS new, jadi awak biarkan equation 2 kat atas. Jadi equation 2 bahagi dengan equation 1. So jadilah 4PV sama dengan 1/3 NM VRMS new bahagi dengan equation 1 iaitu PV, itu sama dengan 1/3 NM 1350 square. Okay, square ni jangan lupa, awak selalu tertinggal square tu wujud je. Okay, lepas tu boleh cancelkan benda yang sama, PV sama, so boleh cancel. 1/3 NM sama, boleh cancel. So yang tinggal cuma 4 sama dengan VRMS baru bahagi dengan yang ni. So selesaikan equation ni untuk dapatkan VRMS yang baru, iaitu 2700 meter per second. Okay, soalan seterusnya dia minta suhu baru untuk gas tersebut sekiranya molar mass adalah 4 gram per mole. So ini adalah
M besar, molar mass. Dan molar mass tu kalau awak nampak dia adalah dalam unit gram per mole, jadi awak kena tukar dulu ke kg per mole. So bila tukar jadi kg per mole, dia jadi 0.004 kg per mole. Okay, bahagi 1000 je. Awak nak cari suhu baru, so macam mana nak dapat suhu baru? Kenalah guna VRMS yang baru. So tadi kita dah kira VRMS yang baru adalah 2700 meter per second. Formula VRMS yang ada temperature adalah 3RT atau 3KT. So nak guna mana satu? Gunalah 3RT sebab awak ada molar mass. So 3RT bahagi dengan molar mass. Lepas tu boleh gantikan je. Ini akan sama dengan 2700 square root 3 R 8.31. Temperature baru kita nak cari. And then molar mass adalah 0.004. Lepas tu awak akan dapat temperature. Dan awak kena ingat temperature yang awak dapat ni adalah dalam unit Kelvin. Okay, sebab untuk chapter 9 kita akan pastikan suhu sentiasa dalam unit Kelvin. Soalan last ni adalah soalan thermodynamic process. So awak baca dulu soalan, kenal pasti maklumat yang diberikan, kenal pasti proses apa yang terlibat. Okay, dia bagi kita 0.5 mol, ini adalah N. Jadi mula-mula awak ada N. And then dia bagi tahu ini adalah monoatomic gas. So daripada maklumat tu awak boleh dapat degree of freedom sama dengan 3. Okay, kemudian dia bagi tahu gas diisi dalam kontainer yang ada volume 0.5 cubic meter dan suhu waktu tu adalah 303 Kelvin dan pressure dia adalah 2.52 kilo Pascal. Okay, kemudian gas ni akan melalui proses isothermal compression. So kalau gas melalui compression, volume dia makin berkurang lah. Jadi volume baru kita sekarang adalah 0.3 cubic meter dan pressure akan meningkat kepada 4.2 kilo PA. Untuk isothermal process, volume dengan pressure akan berubah sebab isothermal tu suhu dia sama. Jadi suhu untuk proses ni sekarang masih 303 Kelvin. Okay, sebab suhu tidak berubah untuk isothermal. Okay, kemudian gas ni sekali lagi melalui satu proses iaitu isobaric expansion. So untuk isobaric expansion, volume akan bertambah balik kepada original volume. Okay, jadi volume original adalah 0.5 cubic meter. Kemudian temperature akhir untuk gas ni adalah 505 Kelvin. Jadi untuk isobaric process, benda yang akan berubah adalah volume dengan temperature. Apa yang masih sama? Pressure. So pressure masih sama dengan sebelum ini iaitu 4.2 kilo Pascal. 4.20 kilo Pascal. Okay, lepas tu dah tulis semua maklumat ni, barulah kita tengok soalan minta apa. Soalan pertama minta total work done. So W total. Okay, untuk cari total work done, awak kena tambahkan work done untuk setiap proses dalam soalan ni. So kita ada dua proses. Jadi awak kena cari dulu work done untuk isothermal. Kemudian tambah dengan work done untuk isobaric. Okay, work done untuk isothermal boleh kira guna formula yang dah diberikan iaitu nRT ln V final over V initial. Okay, work done untuk isobaric pun sama, guna sahaja formula yang diberikan iaitu pressure kali dengan change in volume iaitu V final tolak V initial. Okay, lepas tu tengok dulu untuk isothermal process. N dia adalah 0.5, R 8.31, temperature dia adalah 303 and then ln V final dia adalah 0.3 dan V initial dia adalah 0.5. Jangan terbalik Okay, lepas tu untuk isobaric process pula, pressure dia untuk isobaric process, pressure dia adalah 4.2 kilo PA. So 4.2 times 10 to the power of 3. Lepas tu kalikan dengan V final
0.5 tolak dengan V initial 0.3. Untuk isothermal awak akan dapat negatif 643.11 joule. Untuk isobaric awak akan dapat 840. So total work done is equal to 196.89 joule. Okay, soalan kedua dia minta cari change in internal energy. Jadi delta U untuk isobaric process sahaja. So selalunya kita cari delta U guna formula first law of thermodynamic, formula ni. Tapi masalahnya sekarang kita tak ada Q, jadi kita tak boleh guna formula ni. Sebaliknya awak kena guna konsep, iaitu delta tu adalah change, perubahan antara final dengan initial. So U final tolak dengan U initial. Okay, kemudian cari formula untuk internal energy. Tengok kat depan, formula untuk chapter 9, internal energy is equal to half Fn RT. Kenapa kita guna formula yang ni? Sebab kita dah diberi number of mole, so kita guna ni instead of NKT. Tulis balik je formula ni untuk ni dan ni. So ini adalah untuk isobaric process kan. So kalau isobaric process, value apa yang berubah? Value volume dengan temperature. So dalam equation U ni ada temperature, jadi value temperature ni je lah yang berubah. Half FNR ni akan sama sahaja. Okay, jadi half FNR T final tolak dengan UI, iaitu half FNR T initial. Lepas tu factorize keluar half FNR, dan T final akan tolak dengan T initial. Lepas tu ganti F sama dengan 3 untuk monoatomic. Number of mole is 0.5, R is 8.31. The final temperature is 505, and initial minus initial temperature, which is 303. So awak akan dapat delta U is equal to 1258.97 joule.